Okey. Aku nak pergi kat sana. Aku nak roller coaster. One, two, three. Tiba je di sana, kita rasa macam budak kecil kan Maya? Kita lihat bangunan besar, ada menara, istana, macam Disneyland gitu. Apalagi bila kita dah dapat, kita larilah bergegas macam budak kecil. Happy gila, semua dah nak naik. Yang pertama sekali yang saya terpandang adalah apa? Gyro drop tu. Gyro drop. Tinggi betul benda tu. Tanpa amaran, turun. Lepaskan kita. Jadi kita dia lepaskan tu kan muka dia. Wah, kalau ambil gambar cantik. Tinggi. Tengah-tengah macam nak jatuh. Mana, Pak? Oh, my. Kita akan try gyro one. The second one. Woo. Tadi kita try apa? Gyro drop. Gyro drop. Ni gyro swing. Cabaran dia pun memang sama juga dengan gyro drop. Tapi permainan berbeza sikit. Macam mana? Itu dia dihayunkan kan 360 darjah. Ke kanan, ke kiri. Tapi dia berpusing. Dan yang paling seram sekali, Maya ingat tak? Sebelah tu ada tasik. Jadi bila dia hayun ke kanan, kita rasakan seperti mau dicampakkan ke dalam tasik tu. Jadi bila dia pusing ke sana, dia macam... Yang saya ni sibuklah. Hairul, Hairul, okey tak? Hairul, Hairul, nampak saya tak? Nampak tangan saya tak? Dia tak boleh diam, terpekik, terpekak. Taman Hiburan Lotte World ini mempunyai dua kawasan, iaitu permainan outdoor dan permainan indoor. Kita pun naik monorail. Monorail tu membawa kita ke kawasan indoor. Kau besar sih rumah ni. Kita nak cari satu dulu. Jailo. Boleh cari gila. Cari Jailo. Tapi macam nak jatuh, kaki di atas, kepala di bawah. Bila masa itulah kita rasa macam nak tahu nada.